kebohongan yang paling besar dosanya adalah berbohong kepada Allah. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, "Wa man awwalamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban ulaika yu'raduna 'ala rabbihim wa yaqulul ashhadu haula'i alladzina kadzabu 'ala rabbihim ala la'natullahi 'alal zalimin." Hud ayat 18. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang yang membuat-buat dusta terhadap Allah? Mereka itu akan dihadapkan kepada Tuhan mereka, dan para saksi akan berkata, orang-orang inilah yang telah berdusta terhadap Tuhan mereka. Ingatlah, kutukan Allah ditimpakan, laknat Allah ditimpakan atas orang-orang yang zalim. Jadi berdasarkan ayat ini, berarti Syekh Muhammad bin Abdul Wahab mendapat laknat Allah itu karena dia berbohong kepada Allah, mengatakan ilmu fikih itu kesyirikan, dan katanya dari Rasulullah SAW, jelas bohong dia itu. Dalam ayat yang lain, faman awlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban liyudillan nasi bighairi 'ilm innallaha la yahdil qaumal zalimin. Maka siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang yang membuat-buat dusta terhadap Allah untuk menyesatkan manusia tanpa pengetahuan? Sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang zalim. Ayat ini menunjukkan karena pendiri Wahabi berbohong kepada Allah, mengatakan katanya fikih itu adalah kesyirikan, berarti pendiri Wahabi tidak mendapat hidayah dari Allah. Dan pendiri orang-orang Wahabi yang menyebarkan kitab ini, termasuk Ustadz Wahabi yang ada di Perlis, yang membela ini, berarti tidak dapat hidayah dari Allah, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian berbohong kepada Rasulullah SAW juga fatal, saudara. Anil Mughirah radhiyallahu an, hadits Bukhari Muslim. Mughirah berkata, sami'tun Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Nabi SAW bersabda, inna kadziban alayya laisa kakadzibin ala ahad. Sesungguhnya berbohong kepadaku enggak sama dengan berbohong kepada orang lain. Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang berbohong kepadaku dengan sengaja, maka bersiap-siaplah menempati tempat duduknya di neraka. Artinya apa? Pendiri Wahabi diancam masuk neraka dengan hadis ini. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Karenanya saya ajak Ustadz Wahabi yang ada di Perlis, tinggalkan ajaran Wahabi. Jangan dibela paham Wahabi yang pembohong itu. Jangan dibela. Ulama-ulama mazhab menentang Wahabi. First kali dia bawa As-Sawi Al-Kabir. As-Sawi Al-Maliki, satu orang alim, ulama alim mazhab Maliki yang mengkritik Muhammad bin Abdul Wahab. Bagi saya masa sekejap, saya cek, saya ada maklumat tambahan tentang beliau sebentar tadi tentang As-Sawi. Baik. Beliau bawa perkataan As-Sawi yang katakan ini adalah kelompok yang suka membunuh. Tapi jangan lupa, dalam hasyiah beliau, Sawi, dalam hasyiah beliau terhadap tafsir Jalalain, beliau juga telah mengkritik Asy'ariyah. Mengkritik Asy'ariyah kerana mudah mengkafirkan orang. Itu perkataan dia. Jadi saya tinggalkan tu dulu. Saya nak masuk kepada pandangan ulama tentang Muhammad bin Abdul Wahab. Kita pergi kepada mazhab Maliki. Siapa yang paling kenal kepada aliran Wahabi? Ulama Maliki yang tinggal di tanah haram. Antaranya Syekh Alawi Al-Maliki. Dia ada permusuhan dengan Wahabi. Dia ada permusuhan dengan gerakan Wahabi. Ali Syekh tulis buku untuk mengkritik dia. Dan dia banyak mengkritik mereka. Dia duduk di Mekah dan dia tak dibunuh. Dia banyak mengkritik mereka. Dia dikritik oleh mereka. Dia ada pertembungan dengan mereka. Dan Alawi Maliki adalah tokoh besar. Apa katanya kepada Muhammad bin Abdul Wahab? Katanya, wa ha huwa imamut tauhid wa ra'sul muwahhidin. Setelah dia sebut terdahulu Muhammad bin Abdul Wahab lawan dengan khurafat, Muhammad bin Abdul Wahab berdiri lurus untuk mempertahankan akidah, katanya, ha huwa imamut tauhid wa ra'sul muwahhidin. Ini Syekh Alawi Al-Maliki. Kalau betul lah semua maklumat tadi macam tadi itu, Muhammad Abdul Wahab ni digambarkan orang yang paling teruk sekali. Macam mana Syekh besar Maliki yang kamu angkat sebagai tokoh boleh memuji dia dengan sebegini rupa? Seterusnya, Yasin Fadani, tokoh besar ulama Syafi'i.
Saya quote perkataan Ustaz Engku. Kata Ustaz Engku dulu, dia pernah tulis, dunia pernah memiliki ulama yang sangat hebat dan alim dalam mazhab Syafi'i, iaitu Syekh Yasin Fadani, yang jika diikutkan berdasarkan pemerhatian kita, beliau sudah tentu mampu untuk tarjih semula mazhab Syafi'i. Kata siapa? Kata Ustaz Engku. Ini Syekh Yasin Fadani menghimpulkan sanad-sanad yang ada pada dia, menghimpunkan puluhan nama guru di sini. Hayat Sindi juga ada di sini, nama-nama besar. Tapi tuan-tuan perasan satu tak? Apabila beliau menyebutkan tentang Muhammad bin Abdul Wahab, katanya Syekh Abdullah bin Muhammad An-Najdi an abihi Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab An-Najdi. Orang ni sesat yang paling teruk. Dalam semua guru-guru dia, ini satu-satunya orang yang sanadnya sampai kepada, bukan guru dia lah, generasi sebelum dia, sampai kepada Syekh Yasin Fadani. Dalam ramai list ni, ini katanya Syekhul Islam. Apa dia tak tahu pembentangan tadi itu semua? Kenapa? Kerana pembentangan tadi itu semua bukan pasal Muhammad bin Abdul Wahab. Seterusnya, ini guru kepada Tuan Guru ni Abdul Aziz Hussein Ahmad Madani Diobandi. Beliau menyebutkan, saya dengan ini sejelas-jelasnya berpendapat tentang ulama Najd yang dimuatkan dalam buku itu tidak berasaskan karya mereka sendiri, melainkan berasaskan khabar-khabar angin. Karya-karya utama mereka dengan jelas membuktikan bahawa mereka tidak bercanggah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini otoriti mazhab Hanafi. Otoriti mazhab Hanafi. Seterusnya, ada perbezaan yang lebih penting. Bolehlah bawa seorang ulama, tapi otoritinya di mana? Otoritinya badan ataupun kumpulan yang menghimpunkan ulama Diobandi. Di India atau Pakistan ada aliran Diobandi, aliran ahli hadis. Ini pandangan rasmi Diobandi. Pandangan rasmi. Apa kata mereka? Syekh Muhammad bin Abdul Wahab is not out of the fold of Ahli Sunnah wal Jamaah. Pandangan official mazhab Hanafi. Kalau nak ambil di sini, adilkah kita ambil satu pandangan ulama mazhab ni buat kaedah umum, ulama semua mazhab mengatakan Wahabi terkeluar dari Ahli Sunnah wal Jamaah, sedangkan ini pandangan rasmi. Dan pandangan yang rasmi ni kata, kalau nak tahu lebih lanjut, lihat tulisan Maulana Muhammad Manzur Nu'ani. Dan disebutkan tulisan sebutkan di sini juga terjemahan daripada tulisan Muhammad Manzur Uthmani. Maka katanya, ternyata penyebaran propaganda ini di negeri Hijaz dan celaan serta makian terhadap kepribadian Syekhul Imam yang tidak elok jika didengari oleh umat. Begitu hebatnya kata-kata kotor yang diutarakan, sebahagiannya kita dengar hari ini juga, sehingga kan bagi umat Islam yang mendengarnya, mereka akan beranggapan bahawa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah adalah orang yang paling kafir di seluruh alam. Ada ring bell tak? Begitulah kita dengar tadi. Ini kata Maulana Manzur Nu'mani Diobandi. Baik, bagilah tokoh-tokoh yang diiktiraf dalam negara kita. Dua tokoh dalam negara yang pernah mendapat pengiktirafan Ma'al Hijrah, Dr. Wahbah Az-Zuhaili memuji Muhammad bin Abdul Wahab. Katanya antara suara kebenaran yang paling berani dan antara pendakwah Islam pembinaan jihad yang paling besar, Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Imam Muhammad bin Abdul Wahab yang menjadi keutamaan adalah untuk menjaga akidah. Di bawah itu, melancarkan gerakan dakwah bagi memusnahkan pelbagai fenomena kesyirikan. Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Dan seterusnya, ulama Azhar Jadul Haq, Syekhul Azhar. Ini saya tak jumpa ulama Wahabi pun puji begini, tapi Syekhul Azhar Jadul Haq memujinya. Katanya, dia menyebutkan, waqad jaa fil hadits syarif qaul Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha yab'atsu li hadhihi al-ummah ala ra'si kulli mi'atin sanah man yujaddidu laha dinaha. Dia menunjukkan Muhammad bin Abdul Wahab pada martabat ni, yang pengikut Muhammad Abdul Wahab pun tak bagi dia martabat ni, mujaddid abad ini. Anda boleh bersetuju ataupun tak bersetuju, tetapi yang dikatakan tadi,
pengikut dia mentaksub dia, mengangkat dia tinggi. Tapi tengoklah mana-mana aliran Wahabi ni antara aliran yang paling kurang taksub kepada tokoh dia. Mereka tak pergi doa kepada kubur tokoh dia. Ada dengar? Mereka tak pergi cium, tunduk, sujud kepada tokoh dia. Ada dengar? Dan pujian sebegini rupa datang daripada Syekhul Azhar, bukan datang daripada mereka sendiri. Tiba-tiba datang ke sini dibawakan ideologi seolah-olah kelompok ini kelompok yang paling taksub kepada guru mereka.